7 hari di bawah matahari. Astro mempersembahkan 7 hari di bawah matahari, sebuah filem pendek raya Astro 2022 arahan Raza Isham Rashid. Tayangan perdana pada malam raya pukul 8:30 malam, stream di Astro Go. Tayangan serentak pada 3 Syawal pukul 8 malam di Astro Ria, Astro Prima, Astro Warna, Astro Citra dan Astro Ceria. Produksi Alpha 47 Film, pelakon Nadhir Nasar, Pekin Ibrahim, Sherry Merlis.